Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, mari kita cuba buat soalan nombor 6 ya. Okey, 6A ni sulit formula je lah. Okey, 6B, an object of mass M is attached to a string of length L. Okey, so ada objek panjang L kena attach dengan string lah. Okey, and then what happen? Dia pun pusing vertical circle. So, dia pusing macam ni lah. Okay, dia pusing vertical circle. Okay, the maximum tension is T max and G is the acceleration due to gravity. Okay, and then dia nak sketch a diagram illustrating the forces acting on the object when it is at the top of the circle and at the bottom of the circle. So we know that the object is rotating like this lah. We have tali. Kita ada object attached and then dia pusing in vertical circle. Okay. So, sekarang ni bila kita nak lukis FBD dia, bila dia dekat top, okay, dekat top kan, so this one dekat top. And then, kita akan dapati, ada tali kan, attach tengah and then dia pusing lah. So, kita bila lukis FBD, kita tahu ada force tension obviously and juga ada weight. And then, arah centripetal acceleration sentiasa ke tengah. Okay, itu untuk top. Dekat bottom pula, okay, bottom. Okay, bottom kita buatlah. Okay, dia sekarang kat bawah pula. Okay, sama juga. Dia ada tali yang lekat kat dia. So, dia ada tension always moving away from the object. And then kita ada weight lah. And then this is our centripetal acceleration. Okay. Alright. Okay, and then dia cakap write expression for the centripetal force acting on the object. So, kita buat satu-satu. Okay, this is number one. Okay, and then for number 2 ni, kita buat number 2 eh. So, total force dekat Y sama dengan MAC. So, kita tengok T dengan W ni same side dengan acceleration. So, maksudnya T plus W sama dengan MAC, formula adalah V square over R. Okay, this one pula, total force dekat Y sama dengan MAC. So, ni akan jadi T tolak W sama dengan MV square over R. Okay. Right. And then, dah buat tu. Okay. If the string breaks, at which position will this likely occur? Soalan ni tricky sikit lah. Okay. So, macam mana kita nak tahu mana, dekat mana, dekat top ke, kat bottom ke, string tu akan putus kan? Okay. Macam mana kita nak tahu kalau string tu putus, kita kena tengok lah. Mana nilai tension dia yang lagi besar? Dekat top ke? Dekat bottom. Okay. So, mana tension lagi besar tu? Lagi kuat. So, maksudnya lagi senang lah dia nak putus kan? Okay. So, macam mana kita nak buat ni? Okay. Kalau macam ni, kita tak tahu kan? So, kita pun cari nilai tension untuk top dengan bottom. So, this one T sama dengan MV square over R tolak MG lah kan? So, this one mass dia sama dengan 0.05 sebab 50 gram. V is 10 square over radius dia. Dia kasihkan radius. Okay, so radius is the length lah of the string tu eh. Okay, so kita tahu radius dia sama dengan 0.6. Tolak 0.059.81. Okay, this one kamu akan dapat 8.33 tolak 0.9. Okay, tekan kalkulator 8.33 tolak 0.9 dapatlah 7.84 Newton. So, waktu dekat top, tension dia nilai dia ni. Okay, kita cuba pula dekat bottom. Kat bottom, T sama dengan MV square over R plus MG kan? So, tadi kita kira MV square over R ni sama dengan 8.33 kan? And then, nilai MG tu sama juga tadi, 0.49. So, kamu dapat nilai tension 8.824. So, mana lagi nilai tension lagi besar bila dia dekat bottom? So, waktu ni lagi tension dia sangat kuat. Force dia sangat kuat. So, lagi senang dia untuk putus. So, jawapan untuk nombor 3 tu, kita cakap jawapan dia ialah bottom lah. Okay. And then dia cakap derive an expression for T max dekat bottom lah. Which is soalan ni simultaneously. Kamu dah jawab dah. Okay. Bila kita dah jawab dia dekat bottom. So bila dia nak T max ni maksudnya dia nak T max this one lah. This equation. Okay. T
40 max dekat bottom. And then dia nak value of 10T max tu, which is this one lah. So kamu dah jawab kat sini soalan nombor 4 dengan 5 kali. Okay? Alright? Okay, thank you.